Patriots.
500. Four hundred. Three hundred. Two hundred. One hundred. Minimums. 50. 40. 30. 20. 10. Nature.
Majnuts. Five hundred. Approaching minimums. Minimums. One hundred. Fifty, 40, 30, 20, 10, 10. Five hundred. Four hundred. Three hundred. Two hundred. One hundred. 50, 40, 30, 20, 10.
Majorettes. Majorettes.
500. Approaching minimums. Minimums. One hundred. 50, 50, 40, 40, 30, 20, 10.
Majornuts.
500. Approaching minimums. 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 100. Forty. 30. 20. 20. 10. 10. 10. Patriots. Thank you.
500. Approaching minimums. Minimums. Hundred. 50. 40. 40. 30. 30. 30. 30. 20. 20. 10.
300. Two hundred. One hundred. Fifty. Forty. 30. 20. 10. 500. 400. 300. 200. 100. 50. 40. 30. 20.
10. Approaching minimums. Minimums. One hundred. 50, 40, 30, 20, 10. Approaching minimums. Minimums. 100. 50. 50. 40. 40. 40. 30. 30. 20. 10. Five hundred. Approaching minimums. Minimums. 100. 50. 40, 30, 20, 10, 10. Sync rate. Five hundred.
400. 300. 200. 100. Minimum 50, 40, 30, 20, 10.
Major nuts. Three hundred. Two hundred. 100. Minimum 50. 40. 30. 20. 10.
Approaching minimums. Minimums. One hundred. 50, 40, 30, 20. 50, 40, 30, 20, 10. 500. Approaching minimums. 100.
50, 40, 30, 30, 20, 20, 10, 10. Nature. Thank you.
500. Ten. Approaching minimum. 100, 50, 40, 30, 30, 30, 30, 20, 20, 10. Majorettes.
500. Approaching minimums. Minimums. One hundred, 50, 40, 30, 30, 20, 20, 10. Nature.
500. Four hundred. 300. 200. 100. Minimums, 50, 40, 30, 20, 10. Patriots. Five hundred. 400. 300. 200. 100. Minimums, 50, 40, 30, 20, 10. Five hundred. 400. 300.
200. Hundred. Minimums 50, 40, 30, 20, 10. Nature. Nature. Five hundred. 400. 300. 200. 100. Minimums 50, 40, 30, 20, 10.